Hello, rap, rap. Rap, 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 rap. Nak buka apa sebab apa? Kalau kita tahu kan, Faizal Tahir. Give it up for Faizal Tahir, guys. Give it up for FT. Daripada Nasheed, jadi rock. Dan juga, kalau saya tak kenal Dato' Sri, Siti Nurhaliza. Tapi sekarang ni, siapa juri jemputan kita? Apa yang nak funeral ni? Apa? So, ladies and gentlemen, sekarang ni, tepukan untuk juri kita, Malam Ini. Yeah.